buat satu komen eh saya tak tahu ada satu page dia pakai story mengenai uh, uh, perjalanan uh. ada orang potong video lama saya tahun 2005. Uh, video lama saya budak ni pakai logo macam United. Ah uh, tolong carilah dia pakai uh, TikTok dia logo macam United. Dia kata perjalanan tu membuktikan orang Yahudi telah pun menduduki uh, tanah uh, Palestin. Dia nak rujuk orang Yahudi Telah menduduki tanah Palestin Dengan mengambil kira Pensejarahan dan juga Artifak-artifak lama tu Tua lagi Yahudi Daripada kedahidaran Islam Dia kena faham Yahudi yang duduk di situ Dengan meninggalkan tanah Tapak-tapak uh, lama Adalah Yahudi yang telah meninggalkan tanah tersebut Apabila mereka diserang oleh orang-orang Greek Jadi Yahudi ni dah bertebaran lari Dia kena faham ni Satu masalah Budak Manchester United Yang pakai logo Manchester United Bahan malu Manchester United je Ya dia kena faham kedudukan sejarah Bangunan lama, tinggalan lama tu hendaklah diukur dengan Yahudi asal dan Yahudi pendatang Yang dipanggil Yahudi pendatang adalah Yahudi yang membina Zionism The Judah State 1897 Dia kena faham Bahawa Yahudi Zionis ini bukanlah Yahudi penduduk asal Yahudi Zionis, Zionis ini dibina di Basel Okay, di Basel, Sweden, Switzerland pada tahun 1897 oleh seorang bernama Theodor Hazel Theodor Hazel mengumpulkan Yahudi yang berada di luar tanah Israel di luar tanah Palestin, Yahudi yang berada di luar tanah Palestin. Di mana Yahudi yang bertempuran lari 3000 tahun dulu kerana mereka takut kepada Raja Herod. Ha, jadi mereka maka lari, sorry mereka takut kepada kehadiran Raja Gris. Raja Greek yang pada waktu tu menyuruh menyuruh mereka menyembah Raja Greek sebagai tuhan. Jadi mereka lari dan Yahudi ini adalah Yahudi yang berkaitan dengan apa? Dipariahkan di Eropah. Dia kena faham betul sejarah. Tempat yang kita melawat di Majlis Al-Aqsa menunjukkan tapak-tapak sinagog ataupun nak tapak apa ni uh, gereja Kristian adalah tapak yang dimiliki oleh orang Kristian asal dan orang Yahudi asal yang pada tahun 636 dah bersetuju tidak mau berperang dengan Saiduna Umar bin Al-Khattab yang pada waktu itu memimpin tentera Islam mereka menyerahkan kunci berarti mereka kata kami tidak mau memerangi orang Islam masuklah orang Islam dan kami serahkan kota ini pada orang Islam itu menjadikan adanya apa yang dipanggil sebagai piagam ataupun adanya dipanggil sebagai khutbah Sayyiduna Umar bin Al-Khattab ...di mana Islam tidak akan menukar gereja Kristian di Batul Makadis... ...iaitu gereja uh, Nativity... ...tempat lahirnya Nabi Isa AS dalam kepercayaan Kristian... ...dan gereja Holy Sepaka... ...tempat uh, di mana Isa disalib mengikut kepercayaan orang Kristian. Begitu juga sinagog uh, Yahudi yang memang diduki oleh penduduk Yahudi... ...yang tak lari keluar daripada tanah tersebut. Kemudian Islam pun datang dan menjadi agama majoriti hinggalah 463 tahun... ...sebelum tentera Kristian yang diketuai oleh... Richard the Lion daripada Perancis yang bergabung dengan Raja Baldwin daripada Belgium, bergabung dengan Raja Sicily dan bergabung dengan Raja Byzantine Timur dan masuk dan menakluk semula Batu Maklis pada tahun 1099 Yahudi yang ada di Israel Yahudi yang ada di atas tanah Apa ni Palestine Yahudi asal tu Dia bukan Yahudi yang dibentuk oleh Piagam Zionis 1897 Di Brussels Pada 1897 Apabila orang Yahudi menjadi pariah di Eropah Pariah di Eropah ni Mereka kaya Mereka memiliki wang Tetapi undang-undang di negara Eropah Tidak membenarkan mereka memberi tanah Undang-undang di Eropah tidak membenarkan mereka menjadi tuan punya, empunya, apa bentuk penghartaan. Mereka hanya boleh menjadi moneylender, peminjam wang dan mereka boleh menjadi pemilik kapal. Iaitu sesuatu yang bertidak harta di darat. Apabila orang-orang Yahudi ini merasakan diri mereka pariah dan Yahudi-Yahudi ini mahu kekayaan mereka ini diasaskan dalam bentuk negara daripada mereka menumpang. Mereka menumpang di Jerman, mereka menumpang di Poland, mereka menumpang di Austria, mereka menumpang di Itali. Dan paling banyak adalah mereka yang bertempiaran berada di Rusia. Maka Theodor Herzl, dia adalah seorang ahli falsafah, penguasa media dan pemikir Israel ini panggil satu persidangan dengan membawa 200 Yahudi ke Basel, B A S E L, Basel, Switzerland. Di sinilah mereka membentuk agenda The Judah Start. Agenda ini tak ada kena mengena dengan penduduk uh, Israel Israel lah, penduduk Yahudi di atas bumi Batu Makdis yang dipantau oleh orang Islam. Tak ada kena mengena dengan bentuk apa-apa bumi Palestine yang dikuasai oleh Ottoman. Tak ada masalah, itu Yahudi asal. Maka bila Yahudi yang berada di Eropah ni telah menjadi bangsa atau menjadi Yahudi pariah di mana mereka memiliki kewangan yang besar tapi tidak dibenarkan memiliki harta. Mereka tak boleh bertambah kaya. Tapi mereka telah menyedut kekayaan yang sangat besar di Eropah. Maka mereka bertemu di Basel dan menghasaskan apa yang dipanggil The Judas Start. Iaitu menuntut satu tanah yang mana negara Yahudi dapat dibina. Judas adalah Yahudi, Start adalah State. Itu dipanggil Judas Start. Mudah saya sebut negara Israel lah. Maka mereka datang dan meminta kepada uh, Empire Ottoman, Waktu itu Sultan Abdul Hamid yang kedua. Mereka kata kepada Sultan Abdul Hamid, kami nak beli sedikit tanah di batu di uh, tanah Palestin. Tapi Sultan Abdul Hamid tak nak jual. Bila mereka dua kali ya pada tahun 19, uh, pada 1902 dan 1907, mereka gagal membeli tanah melalui rundingan untuk menawarkan kekayaan kepada Sultan Abdul Hamid. Maka mereka pergi ke England, ke United Kingdom, kerana British uh, adalah satu kuasa yang sangat kuat. Maka pada waktu itu mereka meminta kepada British untuk menjamin mereka memiliki sebuah negara di atas tanah Palestin. Maka British bagi jaminan dalam apa yang dipanggil Resolusi Palo 1617. Tuan-tuan kena ingat tahun-tahun ni semua. Kenapa 1917? Bila mereka tengok saja tentera British dan tentera Itali telah tentera British dan tentera Perancis telah menang dan mengalahkan Ottoman dan jatuhnya Palestin ke dalam jajahan British. Mereka nampak kalau nak Palestin tak payah pergi runding Ottoman dah jatuh Kerana mereka sedar apabila Bermula daripada sejarah tahun 698, Apabila Tariq bin Ziyad uh, berlayar Dan kemudiannya membina Empire Islam Merentasi gerak Gibraltar Dan kemudian wakil-wakil uh, Umayyah Yang kalah perang dengan Abbasiyah Membuka Empire Islam di Sabilia Di Maloka Dan kemudian uh, di Granada Sampai ke sepertiga Sepanyol Mereka tahu pintu keluarnya adalah melalui teluk uh, Mediterranean di mana penghujung tanah jadilah Arab yang dijadikan kekuatan armada laut Islam adalah datang daripada tanah Palestin di Haifa di Acre maka itulah Yahudi-Yahudi yang berada di barat ni mendapat keuntungan di mana kalau mereka balik uh, kata British untungnya mereka nakkan negara kita pula untung kata British Kita boleh membina negara prosi Kalau Islam bangkit kita tak perlu perang seperti dulu Mereka ni yang akan perang Ini geopolitik yang disusun oleh British pada waktu tu Jadi bila British menang perang 1917 Maka British berjanji kepada orang Yahudi Kami akan bagi negara ni Kau ambil di atas cita-cita Judas -cita Dan kami akan jadi kau peralatan untuk mempertahankan tanah air kami Dan juga wilayah Eropah daripada dimasuki sekali lagi Sekiranya Islam ingin bangkit daripada mana-mana wilayah daripada Jazilah Arab Dia nak menutup lautan Mediterranean lah Israel dibina Yahudi dan monumen Yahudi yang ada di atas tanah Palestina adalah milik Yahudi yang tinggal di Palestina. Dia tak ada kena mengena dengan Yahudi yang datang daripada Rusia, Yahudi daripada Poland, Yahudi daripada Jerman, Yahudi daripada Austria, Yahudi daripada Republik Czech, Yahudi daripada segala darah Serbia, segala darah Slav dan segala darah non-Jews yang asal di bumi Palestina. Yahudi ni yang balik dengan kapal, dengan kapal, dengan kapal. Jadi dinding-dinding batu dan bangunan-bangunan Yahudi asal itu tidak dibina oleh Yahudi yang lari ke Eropah yang dipanggil sebagai Yahudi bukan Yahudi penduduk asal Palestin. Nah, jadi apa saja yang kamu nampak di Palestin yang kamu kata sebagai penanda bahawa bangsa Yahudi ada di situ ya tapi bukan Yahudi yang balik dengan konsep Zionis bukan balik dengan konsep apa ni genocide bukan balik dalam konsep merampas tanah membina judastat atas tanah milik Palestin. Jadi apa yang menjadikan pertikaian? Dia kata adalah Hamas menyerang ni adalah Hamas menyerang satu tanah milik orang Israel. Tak ada. Israel ini dibina secara jahat. Berarti saya ambil contoh kalau rumah kamu lah. Saya tak kira lah kamu bangsa apa kan. Ha. Kamu Melayu ke kamu bukan bangsa Melayu. Datang satu orang dia menumpang meniaga di depan tapak-tapak rumah kamu. Kamu bagi dia meniaga Kemudian dalam kenderaan dia nak meniaga tu Dia parking dalam lot rumah kamu Kamu bagi pula tapak parking rumah kamu Kemudian dia kata lot parking untuk letak barang dia meniaga Hari-hari dia nak masak payah pula Dia masak dalam dapur rumah kamu Lepas dia kata dia masak dalam dapur rumah kamu Dia nak buat persediaan tak membeli barang Dia letak barang dalam rumah kamu Dan akhirnya kamu kena tinggal di luar rumah kamu Dia kata aku sewakan kamu sebuah rumah yang lain Kamu pindahlah kau faham tak? Inilah Yahudi yang kita kata sekarang Yahudi yang dibina oleh The Judas Start Yahudi yang pulang beramai-ramai ke tanah Dan membentuk sebuah negara Israel Dia bukan Yahudi yang duduk di situ ketika Saidina Umar datang Yahudi yang kemudiannya dipentah di bawah Ottoman Ini Yahudi yang dibawa pulang daripada tanah Eropah Kerana mereka telah menjadi bangsa pariah di Eropah Kerana dasar di Eropah kerana Yahudi ni Kata kamu baca Shakespeare menulis eh? Uh, The Merchant from Venice Sadaga dari Venice Karya Shakespeare yang dah berusia 400 tahun apa yang mereka sebut? Salah satu penghinaan British kerajaan British pada waktu kerajaan Itali. Kamu memiliki pelabuhan tapi semua kapal kamu milik orang Yahudi. Kenapa kemudiannya mudah orang-orang Jerman -orang menerima Nazism? Orang-orang Jerman -orang mudah menerima Nazi adalah kerana bertahun-tahun mereka melihat seluruh harta Jerman disedut dan dikikis oleh orang-orang Israel dengan sistem pinjaman bank dan sistem pemilikan hak tanah. Walaupun itu bukan tanah mereka tapi hak ladang, sewaan, bendang apa semua ni. Apa yang dipanggil kartel Yahudi di Eropah. Maka inilah Yahudi yang diperangi. Inilah Yahudi yang membina negara Israel. Jadi kamu jangan cerita dengan mengatakan artifak itu adalah bukti negara itu adalah negara asal. Sejarah berubah dan juga sejarah tak bergantung pada batu seketul. Sejarah berubah dan sejarah tak bergantung pada bangunan sebiji. Sejarah berubah dan sejarah tak bergantung pada DNA DNA yang kamu lihat dalam bentuk yang lemah. Di dalam konteks Israel ni kita bercerita tentang Israel yang datang daripada Eropah membawa agenda Zionism. Dia tak kena mengena dengan penduduk asal Palestin yang berbangsa Yahudi yang telah pun menerima yang telah menerima perjanjian 636 Masihi di ketika mereka tak mau berperang dengan tentera Islam mereka menyerahkan pintu kota suci pada Saidina Abu Bakar Siddiq. Di mana sorry Saidina Umar Khattab, di mana Saidina Umar Khattab perlu memberi jaminan kepada mereka bahawa sesungguhnya kerana kamu telah memilih jalan damai dengan Islam, Islam akan melayan kamu dengan bangsa yang berdamai. Apa yang dalam dalam piagam Saidina Umar Khattab tiga perkara. Tak boleh musnahkan rumah suci uh, milik orang-orang Kristian dan orang Yahudi kerana mereka telah menyerahkan batu makdis secara aman kepada orang Islam. Yang kedua, tentera berkuda dan pedang tak boleh dihunus dalam gereja dan sinagog mereka. Dan yang ketiga, mereka tak boleh disuruh masuk Islam kalau mereka nak mengamalkan agama mereka. Itu yang saya jelaskan kepada tuan-tuan untuk faham Yahudi asal yang berada di talan-talan bumi Israel dan Yahudi yang dibawa pulang di bawah agenda Judastat di bawah agenda pembinaan sebuah negara Zionis ada Yahudi yang berasaskan ideologi dipanggil Yahudi Zionis ha, Yahudi yang berasaskan kepada agama dipanggil Bani Israel ha, walaupun membina nama Israel tapi dia bukan Bani Israel dia adalah Israel yang dibina di atas nama The Judah State ataupun The Zionism tengok dinding kau kata itu negara Israel. Kau tengok saja sinagog, kau kata itu ada negara Israel. Pada hari bangsa asal tu. Jadi bangsa asal untuk Palestin pada hari kewujudan itu lepas mereka di, nak dimerdekakan oleh British, nation dia adalah orang Palestin. State dia adalah Palestin lah. Di dalam nation Palestin dan state Palestin tu, orang Palestin akan memberi ruang kepada orang Israel tinggal di sana. Kerana memang itulah piagam Islam sejak ada dulu. Dan itulah juga piagam akan membenarkan orang-orang apa ni Kristian berada di situ. Tak ada masalah kerana sepanjang Islam memerintah daripada tahun uh, 636 Masih Sampailah tahun kejatuhan Islam 1099 Kemudian Islam ambil balik melalui Saladin pada 1187 Sampailah Israel membina negara haram 1948 Tak ada orang Israel yang dicabut bukunya pun Tak ada orang Israel yang dilempang pipi dia Tak ada orang Kristian yang dipatahkan salib dia Selama tempoh Islam memerintah 1400 tahun lebih Dengan hanya kehilangan 88 tahun pemerintahan pada 1099 hingga 1187 bila Kristian ambil alih Baitul Maqdis dan Islam ambil balik tak pernah orang Kristian orang dan orang uh, Yahudi tinggal di sana yang buat kacau balik ini adalah Yahudi Zainis yang diimport dan membina negara Zainis di luar bumi Palestin mereka ni di Eropah dan mereka fikir-fikir-fikir mereka nak bina naratif kalau nak balik bina negara yang cantik satu adalah orang mengantuk di seorang bantal kerana British nakkan sebuah negara proksi bagi menutup kebangkitan Islam daripada Mediterranean dengan menempatkan negara proksi yang kedua orang Yahudi ni kata ah, Asal usul kita di sana kita boleh membina sejarah Bahawa kita kembali the promised land Ataupun the holy land Tanah yang dijanjikan Maka itu Zionis ni dibentuk Iaitu sumpah Nabi Daud di atas bukit Zion Maka mereka menggunakan sumpah Nabi Daud itu Sebagai itu tanda tanah milik mereka Walaupun the nation state Itu adalah tanah milik Palestine Kerana pada selepas sahaja British nak berundur Daripada uh, perang dunia pertama Dan pembentukan negara-negara Arab Merdeka ni Di mana Syria dimerdekakan Perancis sebagai sebuah negara Syria. Ada negara-negara Arab lain yang dimerdekakan daripada kejatuhan Empire Ottoman, dimerdekakan sebagai negara-negara Arab yang terbentuk sekarang lah daripada Oman, Yaman, uh, Iraq, uh, kemudian UAE, Qatar, uh, Kuwait, uh, Syria, uh, Iran yang tak dibentuk eh, Iran dia terbentuk sendiri, sampailah kepada Lebanon. Tapi Palestin saja yang diserahkan kepada Israel melalui satu taktik jahat uh, di mana orang-orang Inggeris membawa masuk orang palas orang-orang Israel dengan banyak daripada tanah Eropah dan tahun 1948 daripada tahun 1937 mereka melancarkan perang tamat perang dunia kedua 1947 bersamaan dengan kekejaman yang dilakukan oleh uh, Holocaust yang dilakukan uh, oleh uh, Hitler ke atas orang-orang Israel Barulah mereka balik dan kemudian mereka membina negara haram. Uh, jadi itu penjelasan saya untuk faham bahawa Tengok dinding kau kata itu negara Israel Kau tengok saja sinagog, kau kata itu negara Israel Kau tak baca perjanjian tahun 636 Masih Kau tak tahu apa yang berlaku pada tahun 1099 Kau tak faham tentang sejarah Kasar Ladin mengambilnya kembali pada 1187 Dan kau tak tahu pun tanah itu diperintah oleh Islam Hinggalah 1124 sebelum uh, 1117 hingga 1118 sebelum Islam kalah Dan kemudian British mengambil alih dan memecahkan empire Ottoman menjadi jajah-jajah kecil negara Arab yang terbentuk sekarang. Saya boleh bagi tahu pada tuan-tuan itu jawapan saya tak ada tak ada dan tak ada. Ini dah nak masuk 2 tahun saya stream mengenai Palestin eh, dan beratus malang kali dah ribu kali dah kot saya cerita mengenai sejarah asas Palestin. Untuk saudara, saudara faham tentang the Judas State uh, yang, di, yang membina ideologi uh, Israel ataupun The Judas State ni ataupun negara Judas dan negara Yahudi ni di luar tanah Israel dan kemudian mereka balik sebagai Zionism Penduduk asal Israel di bumi Palestin adalah orang-orang Yahudi asal yang berada di bawah pemerintahan Islam. Dan mereka juga pernah berada di bawah pemerintahan Kristian pada tahun 1099 hingga 1187 ketika Empire Islam di Batu Makhdi jatuh sebentar sebelum Salahuddin memerdekakannya kembali pada tahun 1187. 1187 mereka tinggal bersama orang Islam hinggalah Osmaniyah jatuh apabila kalah perang dunia pertama. Dan bacalah hirisan-hirisan sejarah tu tak akan kamu jumpa satu pun sama ada daripada era Abu Bakar sampailah sebelum jatuhnya 1099 naik pula era Saladin sampai era Osmania... carilah sejarah kalau ada orang Yahudi pernah dizalimi orang Islam ketika mereka menjadi penduduk minoriti carilah sejarah sama ada di bawah Osmania... orang-orang Kristian -orang pernah dizalimi ketika mereka berada di bawah pemerintahan pay Osmania... tak ada tak ada ha, tak ada ha, tak ada saya boleh bagi tahu pada tuan-tuan itu jawapan saya tak ada tak ada dan tak ada